Aku panjat tinggi lagi. Aku nak tengok apa dia. Ui, ni dalam ni. Siapa berani mandi dalam ni? Orang asli tadi tu kata kolam yang kat sana tu dia memang tak ada siapa boleh mandi tu juga. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Okay, hari ni kami akan explore jauh sikit daripada daerah kami. Kami akan pergi ke Bidor, Perak, explore air terjun Lubok Degong. Saksikan video ini sampai habis. Dan terima kasih kepada yang dah subscribe channel Arasky Outdoor. Yang mana yang belum subscribe, sila subscribe kami untuk mendapat video-video yang menarik. Bye bye. So aku nak pergi isi minyak dulu, Petronas. Okay guys, kita dah sampai di Tapah sekarang. Kiri pergi ke Cameron Highland dan terus pergi ke KL dan Bidor. Okey, kami dah sampai di Lubok Degong sekarang. Dan ini adalah kawasan parking Dan bunyi riuh tu budak-budak mandi, ramai orang hari ni, so banyak kereta parking. So kami dah sampai ada satu jambatan ni. Inilah kawasan sungai di Lubok Degong. Di sana ada lagi kolam. Ramai di sini. Ni ada kawasan unggun api. Dia ada kepala air, batu licin, binatang berbisa, air dalam, arus deras, batu di bawah permukaan. Cantik guys, air dia memang jernih. Wah, dia ada orang menyelam bawah. Selamat. Ini biasanya budak-budak ni akan terjun dari sini lah. Tengok guys, cantik guys, air dia. Itu ada air terjun. Kolam ni agak landai. Itu yang tak berapa bahaya. Dan kita tengok keadaan air tu tak berapa deras sangat. Jangan pergi ke sana je lah. Itu je. Okay guys, kami akan berjelap di Lubok Degong ni. Dalam tu tengok apa ada lah. Banyak ikan ke tak ada ke kan. So okay, sini mandi kat sana lah. Okay, Gelap lah ya. Sini. Ya.
guys, aku terpaksa guna batu aku masuk dalam seluar aku. Apa berat? Berapa berat? Aku boleh dive lah. Okay. Ada apa-apa kisaran je? Kisaran Ayu tak berani nak pergi ke sana. Takut juga sebab boy kat ni. Sama lah tak bawa boy. Wait kan, aku guna batu aku masukkan dalam seluar, so baru boleh menyelam Jangan menyelam ke sana, tengok ada kisaran ke tak. Dari sini je tau anak-anak, sini tepi je. Dalam bola dia. Aku rasa dia pergi dalam 4 meter. Dalam bola. Itu dalam. Best mandi sungai sini. Amat dah sejuk. Amat dah sejuk, Raid. Okay guys, aku panjat tinggi lagi. Aku nak tengok apa dia. Ui, ni dalam ni. Ini kalau masuk dalam ni aku tak tahulah apa. Biru air dia. Gelap bawah dia. Wah, gelap betul. Siapa berani mandi dalam ni? Ui, gila. Ni confirm dalam ni guys. Tak berani aku nak masuk dalam ni. Kecuali kalau ada tim-tim diver yang lain, mungkin aku berani. Kalau aku seorang dengan 2-3 orang, kalau aku seorang aku tak berani lah. Ke dalam. Tak tahu apa ada dalam lubuk. Inilah dia namakan lubuk Degong lagi. Dari sana air terjun mengalir dan masuk ke bawah tu. Dan masuk ke bawah tu dan
Di situ pun dalam. Tadi aku menyelam kat dalam ni tadi. Ada footage tu korang boleh tengok lah. So tu dia. Nak aku mandi. Ada beberapa orang lah. Lebih ada orang. Okay guys, aku nak terjun. 1, 2, 3. Hey, tak mandi tu. Main je. Air terjun tu? Air terjun tu? Tak ada lah, tak mandi je. Macam mana? Anak aku tanya, aku terjun ke dalam ni ke tak weh? Aku tak mandi. Dalam ni. Apa? Hitam semua. Air dalam, air gelap. Kalau air gelap bawah ni memang dalam. Memang dalam kan. Orang asli tadi tu kata kolam yang kat sana tu dia memang tak ada siapa boleh mandi situ juga. Tak ada besaran. Aku bersama dengan geng-geng orang tempatan di Lubok Degong. Kampung mana? Kampung Batu 8. Kampung Batu 8. Alright. Alright, bosku. Nah. Hello guys, come back. Okay guys, kita orang dah explore di Lubok Degong ni. Kita buat survey dulu. Kemudian hari nanti kami akan camping lah. Okay. Yes. Macam camping je ni. Wild camping. Wild camping. Lepas tu nak try terjun kat jambatan kau korang. Seronok. Ini ada satu kedai runcit dekat sini. Lebih kurang dalam 200 meter daripada Lubok Degong tadi. So ada ni kawasan perkampungan rumah orang asli lah. Sini ada sekolah. Sekolah apa tu nama? Asrama Budak.